Ah, iya, iya. Bisa dia. Ada, Pak? Cari. Oh, lagi. Atas, Pak, ke atas, ke atas. Dapat. Kabur. Oh, ini. Loh, ini. Tarik ke sini, Pak. Lari kemari katanya. Itu dong. Pakai jaring itu. Lawak beng-beng itu. Jaring itu. Kata suka nyari ikan. Kan paring. Mau nyebrang dia mencari. Mau kemari dia.
belakangnya lah nampaknya. Tangan segini. Tangan kau kena juga. Tangan yang segini. Nembak ikan. Di mana? Ke peteng jauh ke bang? Peteng jauh. Kena apa? Bang jauh bang ke peteng apa yang beli ikan ya? Jalan kaki nyampe. Hah? Berapa wak kepitingnya wak? 250. Mana cari dulu yang murah, mana paling murah. Tawar aja. Minyak 110. Minta tuh. Mau. Aku nahan dunia gitu. Bang, abang dulu aja. Minyak, kepitingnya yang depannya Adilan kan ya. Bisa kan? Ini nak apanya? Ngapain? Dia ada udangnya. 2,5 sama 1.